Apakah status hadis? <tuh> apa ni? Uduhnya tulisan dia. <tuh> Mata ke apa? Eh? Ha? Man Man fariha bidukuli Ramadhan Haramallahu jasadahu ala niran Ah ha, gitu. Barang siapa yang gembira Dengan kedatangan Ramadhan Allah Ta'ala akan mengharamkan tubuhnya Daripada api negara Ustaz Abdul Somad berkata palsu Tapi Ustaz kat kampung saya kata ada pendapat kata Hadi ini khilaf antara da'if dan palsu macam mana kita orang awam nak uh, beramal dalam masalah ini baik hadis ini dia ada dua kalau pembahagian yang besar satu dia panggil hadis ahad satu dia panggil hadis mutawatir hadis mutawatir memang sepakat ulama tidak ada yang menolak ha? kerana terlalu kuat ya yeah? Yang kedua dia panggil hadis ahad. Bukan hari ahad, hadis ahad. Hadis ahad ni ada tiga. Iaitu hadis sahih, hadis hasan dan hadis da Ha, Tiga ni hadis ahad. Tiga-tiga ni juga dikira sebagai hadis. Kalau kita bilang hadis, dia ada empat. Hadis sahih, hadis hasan, hadis da'ih, hadis palsu. Atau hadis maudha. Yang keempat ini bukan hadis. Cuma disebut hadis maulud kerana memudahkan perbahasan. Teh, nah, yang sebenar dia bukan hadis. Hadis hanyalah hadis sahih, hadis hasan dan hadis dhaif. Okey. Hadis yang boleh diamalkan ialah tiga hadis. Hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Tiga-tiga boleh amal. Hadis yang dibuatkan sandaran hujah hanya dua hadis sahih dan hadis hasan. Hadis dhaif tidak boleh dijadikan sandaran hukum atau berhujah dengannya. Tapi boleh digunakan untuk ha, fadail, untuk fadilat, untuk perkara-perkara sunat atau perkara-perkara tentang kemakruhan sesuatu amalan. Ya, jadi tiga ini boleh dikatakan hadislah termasuk hadis dhaif, ya. Ha, kemudian ada hadis yang berlaku pandangan berbeza di kalangan ulama. Neh. Contohnya suatu hadis, hadis yang sama tapi di sisi ulama uh, yang pertama mengatakan maudhu'. Ha, ulama yang kedua mengatakan dhaif. Ada tak hadis-hadis begitu? Banyak. Neh. Tadi hadis dalam kitab Al-Uloomiddin ya ada kajian ulama yang melihat hadis itu bertaraf dhaif ada yang mengatakan maubah. Jadi apabila ada perselisihan suatu hadis yang sama, ada ulama yang mengatakan maubah, ada ulama yang mengatakan dhaif, maka kita boleh memilih mana-mana satu pandangan. Dan kita tidak boleh mengeraskan pandangan kita yang patut, -patut dipakai. Contoh kalau hadis katakan Ibnu Munzir mengatakan hadis itu dhaif da manakala Imam uh, Termizi dan lain mengatakan maudah. Maka boleh kita bersandar dengan perkataan Ibnu Mungsir. Ya, mengatakan hadis ini daif sahaja. Jadi masalah hadis tentang siapa yang gembira dengan kedatangan Ramadan. Memang kebanyakan ulama mengatakan hadis ini maudah. Walaupun ada yang mengatakan daif sanatnya. Ya, dengan cawahid. Jadi yang terbaik naklah kita mengikut pandangan yang ramai iaitu bukan kita menolak pada pandangan dhaif tapi kita berikhtiar bercermat. Jika ada pandangan yang mengatakan mauza maka kita tidak luaskan sangat penggunaan hadis itu walaupun ada tepat sandaran seorang dua yang mengatakan dhaif. Tetapi jika kita bersetuju dengan pandangan mengatakan mauza kita tidak boleh mematikan amalan orang untuk bersandar pada ulama yang mengatakan dhaif. Soalan seterusnya